Terdapat tangkapan kes menarik semasa Octapil saat ini, iaitu tangkapan yang pertama pada 26 September 2022 pada jam lebih kurang 12.30 malam, sepasukan pengagalan polis jenayah narkotik daerah Manjung telah membuat serbuan di sebuah rumah di Taman Mewah Jaya Setiawan dan berjaya menahan satu lelaki Cina berumur 35 tahun dan hasil pemeriksaan di dalam rumah tersebut telah mencumpai 3 laras senapang angin, 1 pucuk pistol tiruan, 1 balang kias jauh jubah suai, 1 pasang gari bersama sarung gari, 2 anak kunci gari dan 1 bungkusan plastik lusina mengandungi bahan disaki dadah jenis metapetamin, anggaran berat 6 gram dan nilai keseluruhan dadah yang terlampas berjumlah RM350. Dan kita telah membuat ujian saliran air kencing terhadap suspek ini dan didapati beliau adalah positif dan mempunyai satu rekod kesalahan lampau bersabit kesalahan dadah. Kan bahawa dia ni belajar daripada YouTube buat benda-benda ni semua. Dalam tempoh sebulan aku belajar oleh YouTube. Tapi itulah. Bagi arahan dia tak dia telik, dia mari. Sabun. Sabun. Jadi